شافي أنت شافي يا شافي يا شافي يا شافي أنت شافي يا إلهي يا إلهي. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, apa khabar hari ini? Sihat-sihat saja. Sebelum kita memulakan kuliah pada hari ini, mari kita syukuri dulu apa nikmat yang ada kepada kita hari ini. Tuan-puan, bapa, ibu, saudara sekalian berada di mana hari ini, jangan lupa minum kopi radik mai secawan dahulu. Yang kedua ni, mun pagi tengok ni. Jadi kita spraykan muka kita dulu . Spraykan macam tu. Kalau kita tak demam, boleh tak kita spray? Boleh. Untuk membasahkan dan juga rambut kita supaya tak jadi uban, InsyaAllah. Macam tu. Biar basah-basah sikit ya, biar hilang stresnya. Masya Allah. Baik. Hari ini kita masih lagi membincangkan tentang 7 petunjuk. Tetapi khususnya Pak Haji akan terangkan bagaimana cara untuk menguruskan badan. Kalau dulu siapa pernah jumpa Pak Haji, begitu. Macam nasuha ya, gemuk begitulah. Jadi apabila kita ambil herba, insya-Allah dia akan jadi slim lah. Anak-anak Pak Haji pun ada yang begitu. Ya, patutnya mereka kena jadi macam ayah mereka, dah jadi slim makna ya. Begitu. Jadi oleh sebab itu begitu juga dengan anggota kita seluruh yang gemuk-gemuk ya, yang obesity. Hari ini Pak Haji akan bagi tahu tip cara bagaimana membuatnya persediaan yang paling murah, mudah, cepat, berkesan di dalam penggunaan herba-herba di negara kita, insya-Allah. Baik. Sebelum itu yang Pak Haji nak cerita ialah 7 petunjuk. Yang pertama, ketika kita jumpa orang yang bermasalah dengan kita, kita tengok dulu hormonnya bahagia atau tidak. Kita tengok dia ada masalah kepada kejiwaannya atau tidak. Kerana jiwa inilah yang merupakan tubuh halus yang mempengaruhi tubuh fizik kita yang kasar ni. Kadang-kadang kita tengok orang tu sihat ya, tapi dia sihat di luar, tak sihat di dalam. Tubuh halusnya yang tak sihat. Jadi oleh sebab itu maka kita melihat sesuatu yang tak dilihat oleh mata fizik, tetapi yang kita lihat ialah tubuh halusnya, iaitu tubuh halus itu diwakilkan dengan perasaan. Perasaan. Kalau sentiasa kita bercakap tentang negatif, kita bercakap tentang susah, kita bercakap tentang larangan untuk keluar ni saja ya, sampai stres-stres ya, sampai muntah-muntah, bukan ada sakit apa dia kata aku sudah muntah ni sebagainya. Masya-Allah ya. Ada yang sudah berbasikal sepeda di dalam rumah, masya-Allah, kerana yang terlalu stres ya. Yang perempuan tu alhamdulillah lah, tapi yang lelaki pakai baju kelelawar tu kenapa divideokan, di-sharekan, ya Allah. Ini semua menunjukkan stres ya, keadaan stres yang makin hari makin tinggi. Allahu akbar. Macam mana ni? Jadi waktu itu maka salah satu iaitu petunjuk yang kita lihat. Jadi kalau orang tu stres, kita bagi herba, berkesan tak? Tak berkesan. Sebab itu ada 2 faktor. Ingat ya, Pak Haji nak ingatkan. Yang pertama, jangan bagi herba kalau kita tak tahu orang itu perasaannya seperti apa, dia stres atau tidak. Kalau dia stres yang tinggi, bagilah herba apapun, dia tak berkesan. Yang kedua, jangan beri herba kepada orang yang tak mau terima herba, sebab tubuh akan reject. Tubuh akan reject. Ya, kita memaksa tubuh untuk menerima herba, tapi tubuh tak mau. Jadi oleh sebab itu jangan bagi herba kepada orang yang tak mau terima herba. Dia kata Pak Haji, mereka memang tak mau terima herba kita, tapi kopi mereka mau. Ya, tak mengapalah, bagi kopi saja. Sebab kopi kita itu pun dah herba. Sudah di awal lagi Pak Haji terangkan bahawa memang sudah jadi mentaliti masyarakat pada hari ni sebut pasal herba, dia kata ini apa ni, daun-daun apa kita nak guna sebagainya, ambil saja kapsul Panadol, dah selesai dah. Mana ada orang yang nak mau susah-susah ini sebagainya. Kita cakap tentang tanaman obat keluarga, tak ramai orang suka nak tanam tanaman obat di keliling rumah ya. Di keliling rumah itu pun dibiarkan kosong saja. Yang naik adalah daripada rumput-rumput saja yang naik sebagainya. Padahal rumput tu jadi ubat, tapi kalau yang tak kenal, begitulah.
hidupnya menerusi hari-hari terus menerus dalam keadaan tidak menilai apa yang ada di tepi kita, di keliling kita. Hari ini mudah-mudahan COVID-19 ini membawa kita kepada muhasabah, cinta kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, melihat apa yang Allah ciptakan di persekitaran kita, di lingkungan kita, semuanya mempunyai nilai-nilai terpatik, iaitu nilai-nilai pengobatan, herba ubatan. Tengoklah di mana pun, kiri, kanan, depan, belakang, semua ada herba yang mempunyai khasiat-khasiat ubatan. Masya Allah. Jadi petunjuk yang kedua, ni petunjuk yang kedua. Petunjuk yang pertama kita tengok tentang hormon. Petunjuk yang kedua ni ada hubungan juga dengan hormon, iaitu kita tengok kadar stres yang ada dalam tubuh badannya. Kalau stres itu panjang sekali, apa tandanya? Tanda kulitnya gatal-gatal. Hari ini Pak Haji percaya ramai orang yang gatal kulit. Sebab apa? Stres. Bila kita stres, sel kita mengeluarkan histamin. Itu memang logik lah. Gatalnya kerana stres. Masya Allah. Jadi bagaimana nak hilangkan rasa gatal ini? Ya, kadang-kadang gatalnya itu bukan di atas kulit, di bawah, di tulangnya itu. Ambil lagi sisir, ambil lagi sikat, ya. Sampai berdarah-darah gatal. Sebab apa? Stres. Bukan udang kah? Ya, udang juga mendatangkan histamin. Seafood, ya betul, mendatangkan histamin. Tetapi dia lebih parah bila tahap stres yang ada pada diri kita ini. Jadi oleh sebab itu, kita kena hiburkan hati kita. Kita berikan hati kita ini dengan sebuah ketenangan. Sebab tu orang menyebut, ya, ada peneliti-peneliti menyebut kesan ataupun side effect daripada COVID-19 ini, kesannya ialah stres. Dia akan meningkatkan lagi stres di tengah-tengah masyarakat. Masyarakat stres, fahamlah ya. Kalau jumpa sikit pun nak marah. Tengok wajah sikit, dia tengok apa? Ada hutang kah? Marah. Kadang-kadang bahasa pun sudah tak elok lagi. Bahasa-bahasa yang tinggi. Bahasa-bahasa yang tinggi maksud Pak Haji ialah bahasa-bahasa yang tinggi menyakitkan hati orang. Bukan bahasa-bahasa tinggi yang penuh kesopanan. Ya, jadi oleh sebab itu kita umat Islam ni mempunyai kesopanan yang tinggi. Sebagaimana bahasa yang digunakan oleh Sayyidina Umar. Pada suatu hari Sayyidina Umar melihat ada orang sedang bertawaf, yang orang itu orang tua yang ada penyakit lepra. Penyakit lepra, penyakit kulit tu. Kemudian kusta. Sayyidina Umar menghampiri wanita tersebut dan memberi salam. Lalu Sayyidina Umar kata, wahai hamba Allah, kamu tidak akan menyakiti orang sekiranya kamu tinggal di rumah. Masya Allah. Ini bahasa yang Pak Haji sebutkan bahawa Al-Quran itu turun dalam bentuk bahasa. Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq. Baca dengan menyebut nama Tuhan yang menciptakan, Allah yang menciptakan. Zalikal kitab, inilah dia Alkitab. Inilah dia Alkitab, la raiba fihi hudalil muttaqin, yang tidak ada ragu padanya, untuk petunjuk orang-orang yang bertakwa. Al-Quran itu diturunkan dalam bahasa. Salah satu mukjizat Al-Quran ialah bahasa. Begitu Sayyidina Umar juga mengatakan begitu, wahai hamba Allah, sekiranya kamu tinggal di rumah, kamu tidak akan menyakiti orang lain. Indah kan bahasanya? Dia tidak menggunakan bahasa kalau kamu bertawaf dengan orang ramai, nanti orang lain juga akan terkena daripada penyakit lepra kamu ini, menyakitkan orang. Tidak. Itu kehalusan bahasa sahabat hasil daripada pendidikan Madrasatul Rasul, daripada madrasah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau tengok sahabat itu baru sahabat, belum tengok pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bahasanya Masya Allah, membuatkan orang akan impress dengan bahasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku cuma anak yatim, ya, bahasa tawadhu. Allahu akbar, ya, itu adalah di antaranya. Baik. Kemudian perempuan tersebut pun meninggalkan bertawaf, pulang ke rumah dan tinggal di situ sampailah wafatnya Amirul Mukminin Umar bin Khattab. Wafat
tiba-tiba ada seorang lelaki datang menemui beliau, mengatakan, wahai ibu, orang yang melarang kamu telah pun wafat, telah meninggal. Khalifah telah meninggal. Apa kata perempuan itu? Kalau selagi beliau hidup lagi kan ku taat, ini kan dia sudah meninggal. Jadi ketaatanku tidak berbelah bagi. Aku akan duduk di situ dan wanita tersebut duduk sampailah beliau meninggal dunia. Masya Allah. Apa yang kita nak sebutkan dekat sini sama juga dengan situasi begini. Ya, ati'ullah wa ati'ur rasul. Ya, kita taat kepada Allah, kita taat kepada Rasul. Wa ulil amri minkum, dan para pemerintah di kalangan kamu. Di kalangan orang-orang yang bertakwa. Orang yang faham Al-Quran, orang yang faham hadis, orang yang faham tentang Islam. Sebab itu pemimpin syarat untuk menjadi pemimpin. Dia mesti orang yang pertama, wa'yun islami. Yang pertama. Yang kedua, dia mestilah mempunyai Islam yang jelas. Jadi, kalaupun pemimpin itu tidak mempunyai kekuatan seperti begitu, tetapi mereka yang berada di tepi pemimpin mempunyai keupayaan untuk menasihati, untuk kita berjalan selaras, selari, sejalan, sejajar dengan hadis dan Al-Quran, insya-Allah. Baik. Tujuannya yang kedua ialah, Pak Haji sebutkan petunjuknya ialah kalau terlalu stres, sakit gatal-gatal. Kata jadi bagaimana cara nak bagi hilangkan gatal ni? Ni vitamin C lah, kulit. Ada orang kekurangan vitamin C jadi ulcer di mulut. Ulcer. Dia makan vitamin C juga tapi tak sembuh. Banyak orang begitu. Dia kata, saya ulcer di mulut. Bila pergi diminta oleh para doktor, banyakkan makan vitamin C. Betul, makan buah tapi tak sembuh. Saya sembuh, dia kata, bila saya ambil Cocinium Plus. Cocinium Plus. Satu produk HPA daripada akar kuning. Bagaimana akar kuning ini ataupun Cocinium ini yang kita ambil boleh menyebabkan hilang dia punya masalah gatal-gatal di kulit, alergik, sariawan di mulut dan sebagainya. Kenapa? Bagaimana dia itu berfungsi? Sebab vitamin C di dalam tumbuh-tumbuhan ini dia terangkul bersama dengan flavonoid atau dikenali sebagai bioflavonoid. Tindakan vitamin C bersama dengan bioflavonoid ini lebih aktif, lebih cepat, lebih berkesan daripada hanya vitamin C saja. Begitu kita bercakap tentang sumber kalsium. Kalsium memang baik untuk tulang, tapi kalsium itu mesti diambil bersama magnesium. Mineral dengan mineral dengan vitamin. Jadi oleh sebab itu maka Allah lengkapkan di dalam tumbuh-tumbuhan ini, kalau ada kalsium, ada magnesium. Dan ada komposisi yang komposisi itu hanya di dalam pengetahuan Allah saja. Kenapa komposisi kalsium ini begini? Kenapa magnesium begini? Di dalam akar-akar kayu berbeza-beza komposisinya. Siapa yang membuat komposisinya? 0.001%, 2%. Siapa yang buat? Siapa yang boleh mengatur riset itu, menentukan bagaimana komposisi itu terletak di dalam satu riset yang sangat berkesan? Kalau tidak Allah yang Maha mengetahui. Allah cipta tubuh badan kita, manusia sebagai khalifah di atas muka bumi ini. Manusia dilengkapi dengan tumbuh-tumbuhan, dengan haiwan, dengan pengudaraan, dengan cahaya untuk melengkapi makhluk yang terbaik yang bernama manusia. Untuk manusia itu yang menjadi khalifah di atas muka bumi. Bermula daripada Adam alaihissalam sampailah kepada manusia yang terakhir. Kita menjadi khalifah di atas muka bumi ini. Jadi oleh sebab itu maka Allah melengkapi di dalam daun-daunan ini mineralnya cukup pas-pas. Tidak kalau ambil lebih overdosis. Pas-pas. Orang kata cukup-cukup. Imbang. Ini adalah surah Al-Mulk, surah Tabarak yang kita baca pada malam hari. Ya, apakah kamu melihat suatu penciptaan langit dan bumi ada yang tidak seimbang? Ini di antaranya. Baik. Kalaulah kita membuat suatu minuman, misalnya Pak Haji misal kata nak buat dia punya satu minuman hari ini. Ini minuman namanya jahe, air jahe. Okey, apa yang kita nak
masukkan. Ya, pertama kita masuk jahe. Yang kedua, kita masuk teh sikit. Yang ketiga, kita masuk gula sikit. Berapa banyak gula kita nak masuk, berapa banyak teh kita nak masuk, berapa banyak jahe kita nak masuk. Berapa banyak? Tidak ada ukuran. Kita saja yang anggar-anggar, pas-pas, masuk sikit jahenya, lepas tu masuk gulanya, ya, masuk tehnya. Kemudian kita saja yang menganggarkan, akhirnya kita minum enak. Jadi itulah yang menjadi sukatannya. Tetapi komposisinya itu siapa yang buat? Kita yang buat berdasarkan daripada akal yang Allah beri kepada kita sebagai khalifah. Tetapi dalam herba ni siapa yang membuat komposisinya? Allah. Sebab itu kita tak boleh mempertikaikan, kenapa di dalam herba ini ada kalsiumnya kurang, magnesiumnya tinggi. Siapa kita? Ya. Kalaulah kita itu hebat sangat, kalau kita itu pintar sangat, cuba buat selai daun besar daun ini. Boleh buat selai daun besar ni? Tak boleh. Tak mampu. Tak mampu kan? Jadi oleh sebab itu kita kena menyerah. Kita kena surrender dengan Allah. Kita kena surrender dengan Maliki Yaumiddin, yang berkuasa pada hari pembalasan. Ya, yang berkuasa pada hari pembalasan itulah yang menciptakan hari yang wujud yang ada pada hari ini. Dialah Allah. Jadi oleh sebab itu takutilah. Kita lihat kepada kepada daun ni, seperti mana Pak Ji sebut, muhasabah cinta. Apa dia? Seperti lagu rapuh. Ya. Walaupun kita ini tidak sempurna cintaku kepadamu ya Allah, tak sempurna. Aku menyintaimu ya Allah. Aku lihat daun ini tidak mengembalikan aku kepadamu ya Allah. Aku tak lihat komposisi ini sebagai komposisi ajaib yang engkau ciptakan untuk kami sebagai hamba Allah. Namun ku harap hanya engkau saja yang bertahta di hatiku. Ya, walaupun tidak sempurna cinta kita kepada Allah, namun ku harap hanya dirimu saja yang bertahta di hatiku. Allah. Itulah yang kita nak sebutkan. Jadi oleh sebab itu, maka tumbuh-tumbuhan ini menjadi ayat-ayat Allah. Ayat-ayat kauniyah seperti mana Pak Ji sebut, ayat kejadian, mengingatkan, Masya Allah, sekali kita duduk merenung, kita akan melihat keajaibannya. Daun yang berbeza-beza, buah yang berbeza-beza, khasiat yang berbeza-beza, vitamin yang berbeza, komposisi vitamin, mineral juga yang berbeza-beza, warna daun juga berbeza, bentuk daun itu juga berada di tangkainya berbeza-beza. Ya Allah, cukup membayangkan tentang kebesaran Allah. Besar. Pada penciptaan Allah itu besar. Jadi sebahagian daripada itu namanya ilmu pengobatan. Jadi di sini tidak adalah bagi seorang herba itu dia membuat ubat sendiri, tak ada. Dia hanya mengambil herba yang telah diciptakan Allah. Jadi itu adalah di antaranya. Jadi begitu juga dengan pohon. Kalau pohon stres, pohon stres, macam mana pohon stres? Dia tak mau berbuah. Jika pohon itu tak stres, dia berbuah. Pokok durian di rumah kita, pohon rambutan, banyak buah. Tiba-tiba satu hari ada akarnya menjalar ke rumah. Kita potong akarnya kerana kita tak mau memecahkan simen di lantai rumah kita. Pohon itu langsung tidak mau berbuah. Kenapa? Pohon ada perasaan, dia stres. Jadi bagaimana cara memujuk beliau supaya memujuk pohon supaya dia hilang stres? Guna POC. Itu di antaranya yang banyak ceritakan, bahawa kalau pohon ada stres, manusia ada stres tak? Ada. Kalau sudah terkontaminasi pemikirannya, dia jadi stres. Duduk lama-lama rumah flat, duduk di rumah-rumah. Kalau tak rumah flat pun duduk tak boleh, berkurung sebagainya. Kalau macam Pak Haji taklah berapa stres sangat. Sebab dua. Yang pertama, tak mau nak fikir-fikir sangat, banyak serah diri pada Allah. Yang fikir ialah bagaimana kita memperbanyakkan amal ibadat kita kepada Allah. Itu yang pertama. Yang kedua, ya duduk dalam hutan. Duduk dalam hutan ni nak stres apa? Hari tu hujan lebat sekali, air sungai mengaum-ngaum.
mengauk, air turun daripada puncak gunung Jerat ni, besar airnya. Kalau jatuh di situ, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Airnya besar sekali. Ya, air yang daripada sungai yang kering tiba-tiba penuh. Jadi begitulah kekuasaan Allah. Ketika datang saja daripada Allah, tidak ada siapa yang mampu menahannya. Baik. Oleh sebab itu, maka petunjuk yang kedua ialah stres. Macam mana kita tengok stres yang berpanjangan? Kalau stres yang kecil-kecil telah Pak Ji terangkan, ya, ada biru-biru kat tangan. Tetapi kalau stres yang berpanjangan, maksudnya, sebab stres yang berpanjangan ni dia blok semua obat gatal kulit. Jadi soalan yang pertama, kita lihat bagaimana situasi beliau, situasi perasaan beliau. Yang kedua, yang kita harus mendalami sedikit, adakah dia mempunyai gatal di kulit? Itu pertanyaan dia. Gatal di kulit ni bukan kita nak ubat penyakit gatal tu, bukan. Kita nak tengok tahap stresnya panjang atau lama. Macam Pak Ji sebut, orang yang senyumnya itu ikhlas, senyumnya panjang. Orang yang senyum tak ikhlas, pendek. Begitu juga orang yang gatal di kulit itu, stresnya panjang. Berapa lama stres? Mungkin setahun, mungkin 2 tahun, mungkin 3 tahun. Pernah satu orang pesakit jumpa dengan Pak Haji, dia menceritakan tentang dia gatal di kulit ni sudah 5 tahun. 5 tahun. Kemudian soalan yang Pak Haji bertanya ini, ibu barangkali ada masalah stres yang berpanjangan. Dia kata tidak, saya bahagia. Anak-anak saya besar, semua bahagia, sebagainya. Saya kata kalau begitu, ibu mungkin ada pengalaman berat, hitam, gelap dalam hidup. Dia kata tidak, semuanya elok-elok sebagainya. Kalau begitu, Pak Haji kata, saya tak tahu nak mengobati ibu kerana bersalahan dengan ilmu saya. Ada ilmu saya mengatakan bahawa kalau sakit kulit panjang itu stres yang panjang. Jadi kalau ibu kata begitu, saya mohon maaf, saya tak dapat mencari di mana asalnya penyakit ibu. Kalau tak dapat kita cari puncanya, sebabnya, bagaimana kita nak rawatnya. Kemudian barulah dia menangis. Nangis. Dia kata apa yang Pak Haji sebut itu betul, benar. Ya. Beliau ini sudah lebih daripada 20 tahun suaminya meninggal. Susah dia jaga anak dia, dak besarkan. Dia kerja semua kerja. Dan sampai hari ini dia baru saja anak-anaknya dah baru mula bekerja dan sebagainya. Tetapi apa yang nak sebutkan bahawa bagaimana stres. Tuan, bapa, ibu sekalian, saya nak sebutkan bahawa jangan kita hanya asyik melihat pada diri kita saja. Cuba imbangkan, lihat orang luar yang mempunyai permasalahan. Itu dia antaranya. Jadi sakit kulit itu merupakan salah satu daripada masalah yang menjadi petunjuk kepada kita untuk kita rawat. Itu yang pertama. Yang kedua, kalaulah penyakit kulit itu seperti kutil, seperti penyakit yang ada virus, seperti flek hitam di muka, ataupun ada tuan hitam tebal, ataupun ada apa yang terjadi di bahagian kulit itu, kebanyakannya daripada virus. Bila sebut daripada virus, dia tak hilang dengan krim. Kita ambil krim, kita sapu, hilang tak? Tak hilang. Krim itu akhirnya menggunakan krim steroid, krim steroid, sapu. Sembuh tak? Tak sembuh. Sebab dia virus. Jadi oleh sebab itu, maka seperti juga demam campak, kita harus merawatnya dengan herba yang antivirus. Apa dia herba antivirus? Sudah dapat menganggarkannya, ya, mengagaknya ialah embun pagi spray atau SJ2. Jadi kalau kita boleh kerak-kerak begini, ya, yang ada tompok-tompok hitam di muka itu, masalah kulit, kita spraykan saja. Bukan hanya spraynya ini untuk hilangkan virus, untuk orang flu, untuk orang yang ada asma, orang yang ada mukosa, tetapi ini juga dapat menjadikan kulit muka kita cantik.
Lama-lama dia jadi makin muda. Menggunakan embun pagi spray. Masya Allah, ini satu benda yang ajaib yang boleh kita cuba, nanti kita lihat. Baik. Kalau sudah kita ambil ini untuk demam juga ke dalam mulut, baganya. Kalau ada masalah di telinga juga boleh kita spray. Ya. Kalau ada macam gatal-gatal ya dekat kulit ni, ya kita spray kat gatal tu. Satu lagi, kucing. Selalu kita tengok kucing kan, kat telinga dia tu digatal. Ataupun dekat kulit dia gatal. Spray setiap hari, tak sampai 7 hari, insya-Allah bersihlah kulit kucing tersebut. Kalau kucing itu kita spray pula pada semua kulit, pada bulu-bulunya, dia tak gugur. Tak gugur. Kucing ni kita pegang gitu, tengok bulunya banyak. Cuba spray, dia tak gugur. Itulah kelebihan herba. Herba dia tidak ada spesifik, tidak ditulis dekat sini. Ini herba untuk virus sahaja, tidak ada. Ini herba untuk tulang saja, tidak ada. Kalau ambil herba, dia akan membuat perawatan daripada hujung kaki sampai hujung rambut. Itu herba. Herba mengandungi antioksidan yang bila masuk ke dalam tubuh badan kita menjadi antibody. Antibody itu adalah untuk menjadi perisai daripada serangan virus, kuman, patogen dan juga serangan perasaan kepada kita. Baik, itu adalah petunjuk yang kedua, lihat pada kulit. Kulit bermasalah. Baik, jadi oleh sebab itu maka untuk penyakit kulit biasanya beracun. Steroid tak boleh kena mulut. Ini ubat kulit kita boleh masuk dalam mata. Boleh masuk dalam mata. Ubat kulit masuk dalam mata. Mana ada? Boleh masuk dalam mulut? Ubat kulit boleh masuk dalam mulut. Cuba ambil ubat kulit. Ambil krim. Ambil krim makan. Boleh? Ambil krim sapu dekat ni. Tak boleh. Itu istimewanya herba. Masya Allah. Tidak ada rasa apa-apa. Ini menggunakan teknologi. Ada orang kata Pak Haji menggunakan teknologi nano. Tak betul. Pak Haji bukan belajar di Jepang. Bukan belajar di Jepun. Bukan. Pak Haji belajar dalam Quran. Quran tu cerita tentang satu teknologi. Bagaimana kita membuat dengan cara vibration, getaran. Bagaimana lebah itu dia berjaya menukar manisannya itu, manisan daripada bunga-bunga. Lebah dia ambil semua. Soalannya, lebah ambil tak daripada bunga tembakau? Lebah ambil tak daripada bunga ketum? Lebah terbang, dia ambil tak daripada bunga ketum ataupun bunga tembakau? Bunga habatus sauda, bunga kurma, bunga delima, aruman, bunga daripada bunga-bunga lain. Allah jadikan kepada lebah ini, Allah wahyukan kepada lebah. Allah mewahyukan kepada lebah, ya, makhluk yang bukan manusia, bukan jin, tetapi mendapat wahyu daripada Allah ialah lebah. Berartinya Allah mengilhamkan kepada lebah untuk buat sarang. Pertama dia buat sarang dulu. Buat sarang tu dibuat di bukit, di rumah-rumah orang, di pohon-pohon. Kemudian Allah mengajar bagaimana dia mengambil sari pati daripada bunga. Baik, bila dia ambil sari pati daripada bunga, dia bawa pulang ke sarang. Kemudian dia mengekstrak. Mesin ekstrak yang terbaik bukan yang manusia buat. Mesin ekstrak terbaik adalah lebah. Mesin ekstrak hidup yang ada roh. Maka daripada sari pati daripada bunga-bunga tadi dibawa balik ke sarangnya, maka tugas lebah ini adalah untuk mengubah daripada manisan bunga yang diambil itu menjadi madu kental. Macam mana nak buat ini? Maka tubuh badan pada lebah tadi menjadi mesin ekstrak. Hebat. Iaitu dengan kaedah vibration, menggoncangkan. Lebah perlu menggoncangkan tubuh badannya
untuk menjadi mesin ekstrak, mengubah menjadi satu larutan kental. Bagaimana cara lebah nak menggoyangkan dan menggetarkannya? Maka lebah berbunyi dengan bunyi hu. Getaran hu itu sama seperti ya kita dingin. Kenapa kita dingin tu? Untuk memanaskan badan. Begitu lebah dia Allah, dialah Allah. Qul huwallah, dialah Allah. Daripada getaran itu maka bertukarlah manisan menjadi madu. Jadi madu. Tujuannya lebah itu membuat madu untuk siapa? Untuk manusia. Tetapi berapa banyak orang yang mengambil faedah daripada madu tersebut. Jadi oleh sebab itu maka apa juga pengobatan, ya, di dalam ilmu pengobatan herba, apa juga herba yang diambil bersama dengan madu lebah, dia menjadi kuat. Dia jadi kuat. Kemudian lebah pula memilih daripada bunga-bunga yang terpilih, disinergikan daripada bunga-bunga tersebut. Ini dalam konteks dia panggil synergistic herb. Bagaimana herba itu disinergikan untuk melahirkan potensi yang kuat. Masya Allah, ini pelajaran daripada lebah. Jadi oleh sebab itu lebah ialah penawar yang turun bersama dengan wahyu. Jadi oleh sebab itu mengkonsumsi, mengambil madu lebah itu ada satu kekuatan. Satu kekuatan yang kalau kita ambil bersama dengan herba, dia menjadi kekuatan itu berlipat ganda. Berlipat-lipat kekuatan. Jadi oleh sebab itu kalau orang itu ada stres, cara menghilangkan stres ialah madu. Madu. Sebab itu ada dalam kitab yang ditulis oleh Ibn Sina, ya. Mungkin ada di sini yang mengatakan ya tentang pembincangan tentang Ibn Sina, ya. Tetapi itu nanti kita bincang di dalam muzakarah ulama. Ya, cumanya apa yang Pak Haji nak sebutkan sini bahawa di dalam madu lebah itu, ya, dalam madu lebah itu dia terdapat roh. Roh ni apa? Macam roh kita kan? Maksud tidak. Dia terdapat sesuatu yang kita panggil roh. Jangan tersalah tafsir. Jangan mentafsir roh itu seperti roh kita. Sebab kita pun tak faham tentang roh itu dengan sebenarnya. Wa yas'alunaka 'anir ruh. Muhammad, kalau engkau ditanya tentang roh, katakanlah roh itu adalah pekerjaan Tuhanku, tidaklah aku diberikan ilmu yang sedikit. Kita pun tak dapat memahami roh itu dengan kesimpulan besar. Tetapi yang Pak Haji nak sebut ini, roh itu dia berupa tenaga. Berupa tenaga. Jadi oleh sebab itu kita kena mula mengambil madu lebah ini pada setiap hari untuk mendapat tenaga. Tenaga itu adalah untuk memproses herba yang kita makan. Kita ambil sikit-sikit. Kalaulah madu tu kental, jangan ambil banyak. Kalau madu tu encer, cair, kita ambillah agak sikit banyak. Betul. Bila kita ambil, dia mendatangkan rasa bahagia. Kalau kita minum madu lebah, tiba-tiba tak datang perasaan gembira, berartinya dosnya tak cukup. Tidak cukup, kurang. Madu tersebut tidak berkualitas. Sebab mungkin madu tersebut ya kandungan air yang terlalu tinggi sebagainya. Syarat bagaimana nak tengok keaslian madu lebah bukanlah kepada kita tengok tetes dia bagaimana. Itu kekentalan bisa dibuat. Bisa dicampur saja dengan gula aren, bisa dimasak juga dengan pelbagai, dengan labu juga bisa kita gunakan. Itu bisa dibuat. Tetapi yang tak boleh dibuat ialah roh, iaitu tenaga. Tenaga pada madu lebah ini pertama sekali ialah dia menghilangkan kegalauan. Minum. Kalau kita minum masih lagi belum lagi menghilangkan, memberikan rasa bahagia, minum lagi. Dosisnya kecil. Ataupun stres yang besar. Kalau stres besar, kita ambil vitamin C banyak pun dia tidak akan jadi diarrhea. Sebab stres kita besar.
Tetapi kalau kita ambil orang yang tidak ada stres, ambil vitamin C dalam dosis yang tinggi, dia akan jadi diarrhea. Itu dia, di antaranya. Begitu juga dengan tenaga yang ada pada madu lebah. Tenaga yang ada pada madu lebah ini, yang Pak Haji nak ceritakan ialah dia mendatangkan roh gembira. Minum. Kalau tak datang, dosisnya harus ditambah. Itu ingat ya. Itu yang Pak Haji nak sebutkan. Baik. Seterusnya hari ini Pak Haji dah janji nak cerita pasal slim. Ya, sebelum cerita pasal slim ini, Pak Haji nak tunjukkan buah belimbing. Buah belimbing. Kalau di Malaysia belimbing buluh, Indonesia belimbing uluh. Ya, buah belimbing ini jangan sampai biar dia berguguran. Ya, jadi kita ambil buah belimbing ini yang sudah hampir-hampir beginilah. Ya, jangan yang terlalu hijau ya. Jadi kalau kita gunakan POC, buahnya akan jadi macam ni, elok. Dan buahnya akan jadi besar, banyak air. Jadi bila kita ambil dia, kita pungut-pungut dia, kemudian kita bawa pulang ke rumah, kita rendam di dalam air. Air kosong saja. Tidak perlu masuk garam. Air kosong saja, direndam. Air itu adalah air POC. Air POC. Ya, seperti air 10 liter atau 16 liter air POC yang kita rendam. Selepas saja kita rendam satu malam, besok kita jemur. Sama kita jemur tu kita gaulkan dengan garam. Kita gaul-gaulkan dengan garam, kita jemur, kita jadikan dia kering seperti ini. Ini yang dah kering, yang dah diproses. Kemudian bila kering macam ni, kita boleh simpan dia untuk bertahun-tahun. Fungsi dia untuk hipertensi, tekanan darah tinggi. Fungsinya yang kedua untuk dapat vitamin C, sakit kulit, anti stres, boleh buat halwa. Dan Masya Allah ya, kerana dia telah disebut dengan POC, dia juga akan mendapatkan lagi orang kata kebaikan daripada POC. Jadi tengok sini, Pak Haji bukakan. Ini telah disalut dengan sikit garam. Masukkan saja. Masukkan saja 2 ataupun 3 cukup. Ya, 2 atau 3. Ini yang telah dikeringkan. Keringkan. Rendam satu malam saja. Besok kita kering, gaul dengan garam halus, dijemur. Masya Allah. Sampai dia kering. Ini perlukan 2-3 hari sampai dia kering lah ya. Sampai dia kering. Mengikut kita punya materi. Kemudian kita masukkan 3, kemudian kita tuangkan dengan air hangat ya. Cuba kita minta air hangat sedikit. Okey, air hangat kita tuangkan ke sini. Okey. Kalau boleh air hangat ya, bukan air hot, warm. Jadi air hangat itu dia sudah supaya tidak hilang dia punya komposisi. Ini untuk tekanan darah tinggi. Jadi kita basuh dulu, yang sebenarnya kita basuh dulu, buangkan dulu garamnya, barulah kita rendam. Masya Allah, itulah dia obat. Itulah obat. Ya, tengok ya, Pak Haji tunjukkan. Ini di antaranya kita masukkan. Dah cukup 3. Dah cukup. Ini menyediakan ubat darah tinggi dengan cara yang mudah. Minum daripada ni belimbing uluh yang dikeringkan. Bisa buat acar juga ya. Biasa juga ini kita buat juga untuk masakan, masukkan. Sangat-sangat enak sebagainya. Itu di antaranya kita masuk begitu. Kemudian kita minum. Bismillah. Tidak terasa terlalu masam, tapi sangat enak. Garam perlukah dibasuh? Tidak. Basuh pun boleh, tapi kalau tak basuh pun dia tak datangkan tekanan darah tinggi. Sebab ini telah imbang ya, untuk turunkan masalah darah tinggi. Masya Allah. Itu yang pertama kita boleh buat daripada buah belimbing ini. Dan inilah juga ubat untuk slimming, untuk kurus kabaran. Ya. Jadi kita minum ini bila? Sebelum makan. Sebelum kita makan, kita minum dulu ini. Selepas kita makan, apabila kita nak makan, dia akan suppress kita punya appetite. Selera makan kita akan menurun. Kita tak boleh makan. Apa tadi kalau ada lemak-lemak.
Dia jadi dengan keinginan kita akan jadi semakin kurang. Akhirnya dia membakar semua lemak yang ada pada tubuh badan kita slim dengan keadaan yang stabil. Itu adalah antaranya. Yang pertama ya, itu dia antara. Yang kedua iaitu menggunakan ini yang Pak Haji sebut tadi ni. Garcinia. Garcinia, tengok buahnya. Seperti buah ini kita panggil kalau dekat Malaysia ni asam keping ataupun asam gelugur. Jadi kita potong-potongkan buahnya itu. Ya, kita potongkan. Ya, nipis-nipiskan buahnya itu, kita potongkan macam tu. Dinipiskan. Kemudian kita jemur sampai kering. Jemur sampai kering. Maka bila kita nak jadikan obat, masuk 3 keping juga ke dalam gelas. Kemudian yang dah kering kita masukkan. Kemudian kita masuk air hangat dan kita minum. InsyaAllah. Bila kita gemak ini kena ingat, kegemukan itu kebanyakannya berlaku di bahagian mana? Di bahagian perut ya, di bahagian perut. Di bahagian perut ini dia panggil trans lemak, lemak trans. Lemak trans inilah yang menyebabkan susah untuk hilang lemaknya. Jadi oleh sebab itu kita tengok selalunya lemak dekat bahagian lengan ini mudah turun, dekat bahagian paha ini mudah turun, tapi yang dekat perut ni susah sekali untuk turun. Bagaimana cara dia untuk turunkan itu? Maka kita gunakan daripada ini. Di mana Garcinia ini dia mempunyai hidroksi ya, hidroksi ya, citric acid. Ya, hidroksi acid. Ini dia antaranya yang Pak Haji nak tunjukkan yang dah kering begini. Ini dia yang dah kering. Enak sekali ni. 3 masukkan itu. Subhanallah. Ini adalah untuk membakar semua lemak yang ada dalam tubuh badan kita, termasuk juga lemak yang menempel di dinding arteri yang terjadinya penyakit arteriosklerosis. Itu adalah antaranya. Jadi kalau begitu kena menanamlah pohon ini di rumah. Ini kalau datang di tempat Pak Haji kita boleh lihat ya, kita boleh lihat dia pohon Garcinia ini ada di depan itu. Masya-Allah ya. Masya-Allah, itu yang kita ambil. Kalau tidak pun belilah satu yang telah siap yang berada di pasaran. Ini buah mudanya agak sikit hijau. Ini yang dah masak ya, kita ambil yang masak ni lah. Yang kita potong. Menurut pandangan WHO mengatakan bahawa hidroksi citric acid yang terdapat di dalam buah ini, buah asam gelugur inilah paling selamat untuk supaya jangan merosakkan liver. Kerana seperti mana yang Pak Haji sebut, banyak sekali yang Pak Haji lihat orang makan ubat slim, ubat untuk kuruskan badan, ternyata kena kuning. Sebab apa? Sebab dia akan merosakkan liver. Ini harus hati-hati. Banyak sekali orang yang nak kuruskan badan, kononnya nak cantik lah, nak elok lah, tetapi akhirnya menyebabkan kesihatannya terganggu kerana masalah liver. Liver itu terjadi apa? Liver itu terjadi masalah ya. Sebab nak kurus atau tidak ni dia bergantung kat liver kita. Liver itu ada satu permasalahan dipanggil fatty liver. Apa itu fatty liver? Fatty liver itu di mana liver kita ada lemak. Ada lemak di sekelilingnya. Cuba bapa ibu tengok ketika kita ambil hati ayam hati ayam. Ketika kita ambil hati ayam tu kita tengok kadang-kadang ada lemak. Itu dipanggil fatty liver. Jadi begitulah tubuh badan kita. Ya, hati ini yang sebenarnya ialah organ untuk membuang lemak dalam tubuh badan. Tetapi bila sudah terlalu banyak lemak masuk, dia sudah dysfunction. Bila dia sudah dysfunction, dia bertukar daripada organ untuk membuang lemak telah bertukar menjadi organ untuk storekan lemak. Bila organ untuk nak storekan lemak, dia jadi fatty liver. Dia jadi fatty liver, dia jadi lemak di keliling hati tersebut. Jadi bila kita ambil herba 1 bulan memang tak nampak kesan. 2 bulan tak nampak kesan. Nanti akan banyak orang frust. Dia kata, kenapalah Pak Haji, aku sudah ambil dia punya asam keping ini, asam gelugur ni, betul dah. Tapi kenapa tak kurus-kurus? Sebab dia ada fatty liver. Fatty liver ini kesannya hanya akan dapat dilihat 6 bulan ke atas. Setelah kita mengkonsumsi, mengambil pada setiap hari.
tetapi jangan terlalu banyak. Ingat ya, jangan terlalu banyak. Jadi itu apabila kita ambil. Syarat dia, petanda dia bahawa Garcinia ini berkesan pada tubuh badan kita, dia suppress kita punya appetite. Dia jadi kurang selera nak makan. Kurang selera bukan sebab sakit ya, orang sakit pun kurang selera, bukan. Ini sebab kerana dia telah memberi isyarat pada acetyl-CoA. Acetyl-CoA dia bagi isyarat di bahagian otak untuk keluarkan satu isyarat kenyang. Ya, dia akan pergi ke otak dulu. Otak akan memproses dan memberi isyarat kenyang kepada tubuh badan kita. Jadi dia kenyang. Sebab itu bapa ibu, kadang-kadang ketika kita makan buah mangga muda, kita rasa kenyang untuk nak makan nasi sebab tu. Sebab apa? Sebab dia ada hydroxycitric acid. HCA. Ya, di mana hydroxycitric acid ni dia suppress, dia menekan selera makan kita. Sama juga dengan orang ambil minyak zaitun. Kalau dia ambil minyak zaitun, minyak VCO, dia pasti tak suka makan yang berminyak dan berlemak. Sebab apa? Minyak zaitun dan minyak VCO itu dia mengembalikan semula kepada perasaan sebenar dalam tubuh badan kita. Ingat ya, orang yang ada masalah lemak, dia nak makan lemak. Kalau orang itu sudah ada akumulasi lemaknya yang tinggi dalam tubuh badannya, kalau sudah tinggi, dengan secara otomatis dia nak ambil sesuatu yang berlemak. Jadi berartinya sense dia, deria dia untuk menolak itu sudah rosak. Begitu juga orang yang kena penyakit kencing manis. Dia nak makan yang manis-manis. Sweet crazy. Dia nak ambil coklatnya, dia nak ambil keknya, dia nak ambil makanan manisnya. Itu akan berlaku selalu. Sebab apa? Dia jadi sweet crazy ni sebab gula yang ada banyak dalam tubuhnya itu yang menyebabkan dia nak mengambil gula balik. Bagaimana kita nak menamakan apabila kita ambil minyak zaitun? Minyak zaitun akan mengembalikan kembali derianya. Dia tak suka lagi ambil minyak, dia tak suka lagi ambil lemak. Sebab itu hebat minyak zaitun ini. Sebab itu minyak zaitun salah satu daripada herba yang boleh dibuat penelitian bahawa dia adalah penawar yang terbaik, iaitu menahan, menyekat kadar lemak, low density lipoprotein, merendahkannya dan untuk mendapatkan khasiat kesihatan. Itu yang pertama. Begitu juga dengan kita mengambil herba-herba yang boleh menyebabkan kita tak suka ambil sesuatu yang manis. Apa dia? Apa contohnya kita ambil herba yang boleh menyebabkan kita tak suka yang manis? Misalnya halban, kayu halban, kulit halban. Kulit halban itu Vitex, ya, ada banyak jenis yang kita guna. Vitex Pembersih di dalam kopi radit. Jadi kulit halban itu dia ada satu dipanggil saponin. Saponin itu dan akhlak-akhlak yang ada di situ, kalau kita ambil dia, kita minum dia akan jadi kenyang. Kenyang. Itulah yang berlaku pada orang yang mengambil kopi radit. Kopi radit itu sebenarnya kalau dia dah minum, dia dah cukup kenyang. Sangat kenyang. Sebab apa? Dia suppress kita punya appetite. Dia menahan kita punya selera makan. Jadi itu ada sebenarnya kerja sama juga seperti kerja yang dilakukan oleh Garcinia. Garcinia pun mempunyai sifat demikian. Jadi oleh sebab itu sepatutnya yang bernama Muslim yang mengamalkan tip Nabawi mesti tak boleh obes. Mesti tidak boleh gemuk. Ya, sebab apa? Sebab penawar ada di depan kita. Minyak zaitun ada jadi amalan kita. Dan herba-herba yang bersifat alamiah ini adalah perubatan Nabi SAW. Jadi itu adalah di antaranya. Jadi sebab itulah apa yang Pak Haji nak sebutkan, ini adalah herba-herba yang bersifat alamiah. Satu lagi ialah buah asam. Ya, buah asam. Buah asam ni mengandungi vitamin C yang tinggi. Kerana perbincangan kita tadi petunjuk tentang vitamin C. Kita boleh ambil buah asam ini. Jadi apa yang kita ambil ialah daripada isi asam. Kalau boleh isi asamnya itu kalau di Thailand, ada saudara-saudara kita juga yang mengikuti daripada Thailand. Apa khabar orang Thailand? Ya, terima kasih. Dan Pak Ji tengok ada orang Brunei juga ikut. Apa khabar orang Brunei? Apa khabar Haji Iskandar? Lama tak jumpa ya. Jadi insya-Allah mudah-mudahan nanti kita ketemu. Okey, baik. Ini ketika kita ambil asam macam ni. Asam ini kalau boleh dibiarkan jadi asam usang. Usang berarti simpan dalam tempoh masa yang
panjang setahun, dia akan jadi hitam. Sama juga dengan madu lebah. Madu lebah kalau kita simpan jadi hitam. Begitu juga dengan asam, hitam. Jadi apabila kita ada batuk, ambil dia punya isi dia, aduk, campur dengan gula. Campur gula. Boleh gula putih? Boleh. Gula perang, brown sugar. Campur, jangan campur yang lain. Hanya campur air plus dengan isinya yang usang. Kalau orang di Jogja beli di Berihajo. Berihajo, lama tak pergi ke Berihajo, sudah rindu nak berjumpa dengan ibu-ibu yang menjual jamu-jamu di Berihajo. Apa khabar anak-anak yang masih lagi ada di HPIC Merapi yang mengikuti kuliah Pak Haji pada hari ini? Apa khabar? Teruskan ya, istiqamah ya nak. Nanti kita akan teruskan lagi pembelajaran ini. Nanti insya-Allah sabar. Apapun sabar. Ya, sabar yang indah, syukur yang indah. Ya, itu mesti ingat. Baik. Jadi oleh sebab itu maka kita ambil daripada asam ni ya, asam. Asam ini kita campurkan dia dengan air, campurkan dia dengan gula perang. Gula perang tu gula yang macam berpasir juga, tetapi brown sugar. Campur sampai dia rasa manis. Airnya itu tidaklah terlalu kental. Elok-elok macam sirap macam ni saja. Dia jadi warna begini. Minum untuk ubat batuk. Sangat bagus. Yang pertama. Yang kedua, untuk orang dehydration. Kalau orang ada masalah dehydration, dia akan jadi muntah. Dia tak boleh minum air. Kalau dia minum air, dia akan muntah. Terus apa? Dia dehydration. Dia kering dalam tubuh badan. Jadi oleh sebab itu, macam mana cara nak membolehkan air itu masuk ke dalam tubuh badan kita? Macam mana? Ya, dengan cara kita mengambil daripada air asam. Kita ambil air asam Jawa. Air boleh masuk. Air lain tak boleh masuk. Masuk air putih, muntah. Yang boleh air asam Jawa yang ada vitamin C dan air rosella. Bagus sekali, boleh masuk untuk menghilangkan dehydration. Bila kita tidak ada dehydration, barulah permulaan kepada anti stress. Yang tadi kita sebut vitamin C tadi. Ya, vitamin C ini salah satunya dia membuat tubuh badan kita tidak jadi dehydration. Jadi kita minum sebagainya. Jadi kalau dehydration, pergi ke rumah sakit, dimasuk infus, dimasuk drip air. Bila saja dia masuk drip, masuk air itu, dia akan tertidur. Sebab dia sudah kekeringan air yang begitu lama. Masuk-masuk saja, dia akan mengantuk dan tertidur. Begitu juga dengan kita dalam ilmu herba. Kita tidak ada infus. Tidak ada. Dalam ilmu herba, kita ambil secara oral, minum. Tetapi yang kita ambil itu ialah air daripada asam Jawa plus dengan gula perang plus lagi dengan air atau air rosella. Itu bisa masuk ke dalam tubuh badan kita. Itu adalah di antaranya. Yang kedua, ini untuk kita gunakan dekat rumah ya. Pak nak terang macam mana membuat air untuk infus. Cara yang paling mudah di rumah ialah dengan pencampuran di antara gula dan garam. Apa itu? Kita ambil gula 4 senduk, garam 1 senduk, kita aduk-adukkan dan kita bagi minum. Orang yang ada masalah dehydration, orang yang ada masalah step, orang yang ada masalah kejang. Kejang itu kadang-kadang kekurangan air sebagainya. Mak ayah kita kadang-kadang sakit panjang ya, tak mau minum air. Minum sedikit saja. Jadi kita gunakan kaedah ini. Sebab mineral di dalam garam itu akan diserap. Apatah lagi kalau kita gunakan mineral daripada Gunung Himalaya. Mineral daripada Gunung Himalaya ni sedikitlah ya. Pak Haji kongsikan ada 84 mineral yang ada di dalamnya. Apa khabar saudara Pak Haji yang berada di Islamabad? Tuan Haji Yaakob, apa khabar hari ini? Alhamdulillah. Bagaimana dengan kambing-kambing yang diternak di dekat sana di bahagian perladangan di Kalakahar? Masya Allah ya, dingin lagi. Pak Haji ingat lagi dinginnya tempat tersebut ya, di Kalakahar. Perjalanan di antara Lahore
pergi ke Islamabad, di pertengahan jalan itu namanya Kalakaha. Di situlah tempat peternakan kambing organik daripada gunung di kawasan pergunungan. Masya Allah. InsyaAllah kalau dipanjangkan usia, ya, kalau Allah berikan kesihatan, insya-Allah kita akan bermusafir lagi untuk melihat kebesaran Allah di atas muka bumi ini. Baik, Bapa Ibu sekalian, itulah yang Pak Haji nak kongsikan pada hari ini. Rasa-rasanya semua herba telah pun Pak Haji ceritakan. Daripada buah belimbing uluh tadi ditukar menjadi sebagai ini, seperti ini. Dan kemudian pokok gasinia sampai kita jadi macam ni, ya, kita buat ini. Kemudian begitu juga asam jawa, jangan lupa asam jawa. Dan ni dah satu lagi, daun belimbing. Apa biar kita nak guna untuk daun belimbing? Daun belimbing ni kita gunakan untuk kompres di bahagian kepala untuk orang yang ada darah tinggi. Boleh buat juga untuk mandian. Ada orang kata, Pak Haji, kita kalau darah tinggi kita rebus minum. Ya boleh, tapi hati-hati jangan overdose sebab ini cepat sekali tekanan darah daripada hipertensi jadi hipotensi. Jadi sebab itu kompres saja dekat kepala. Jarang dia dekat kepala ataupun buat mandian saja. Ini antaranya sangat-sangat bagus. Ini dia garamnya. Radik Himalayan Organic Salt, ini dia antaranya, ya. Pak Haji telah pergi ke tempat ini ni. Telah pergi di tempat ini dekat dengan Pakistan. Dekat dengan Pakistan ada guanya, masya-Allah, 300 km. Tetapi kita masuk dalam gua tersebut semua ada garam. Bawah garam, tepi garam. Kemudian diletakkan lampu-lampu juga, masya-Allah, kat situ. Cantik sekali. Jarang sekali kita nampak gua di dindingnya itu ada garam. Tapi di situ tempat kita dapat lihat. masya-Allah, diceritakan garam ini, ya, ini telah ditemui oleh kuda-kuda Iskandar Zulkarnain di suatu masa dahulu. Cerita, ya, riwayat, boleh jadi betul, boleh jadi tidak, tapi itu disebutkan bahawa garam ini memang betul, ya. Bila Pak Haji masuk ke dalamnya, Pak Haji duduk di dalam rumah garam tersebut, rumah garam, bukan rumah, gua, bukit garam. Bila kita duduk lama-lama, dia rasa macam ada sesuatu yang berbeza pada tubuh badan kita. Dalam bukit tersebut dia buat tempat untuk duduk 1 jam, 2 jam. Kita duduk begitu. Tetapi yang ternyata orang yang ada masalah paru-paru sangat bagus. Jadi oleh sebab itu Pak Haji nak cadangkan, ya, kalau guna garam, gunalah garam bukit. Ya, memanglah mahal sikit dengan garam yang kita belikan daripada laut itu, garam besar, garam murah itu sebagainya. Ya, janganlah kita berhitung-hitung untuk kesihatan kita. Kerana bila kita sakit, tahulah nilai kesihatan kita itu terlalu tinggi. Ya, jadi oleh sebab itu maka Pak Haji nak sebutkan dalam suasana COVID-19 ini, pertahankan kesihatan kita, maintain, mohon dengan Allah SWT. Jangan lupa minum kopi radik, black radik, ataupun kopi radik merah, ya, bagi mereka yang tak tahan dengan black radik. Ada sikit macam mah, sakit kepala, dia kata itu mah tu. Minum kopi sakit kepala, itu dah mah. Tetapi kalau ambil kopi radik merah, dia tak jadi mah, dia hilang mah itu terus. Itu dia antaranya, insya-Allah minum. Lepas kita minum itu, insya-Allah kita akan dapat tenaga, dan seterusnya kita jaga tubuh badan kita ni jangan terkontaminasi dengan ramai orang, ya. Banyak kita kena duduk di rumah bermuhasabah, mendengar video Pak Haji ni. Nanti waktu malam ada lagi program soal jawab. Kemudian di samping itu ambillah, ini Pak Haji kata ni, pagi spray. Ni dah Pak Haji dah 3 kali spray dah ni. Jadi berartinya kalau setiap hari macam ni, nampaknya habis 1 bulan jadi lebih muda. Lebih muda 10 tahun daripada usia sekarang. Sekarang kalau 60 berapa? Jadi 50. Kalau 50 jadi berapa? Jadi 40. Kalau umur 20 gunanya dia jadi 10. Dia tak jadi macam tu. Dia jadi untuk orang yang tua-tua saja. 40 ke atas guna jadi 30. Umur 40, 30. Umur 60 menjadi 50.
Jadi sebab apa kita selalu spray ni? Tapi yang penting bukan sebab itu sebab bukti. Kena kat mata pun tak racun, kena mulut pun tak racun, kena kat telinga bagus, kena ini rambut kita juga boleh untuk hitamkan rambut kita. Ni bagi hilang semua hitam, tak lalat-lalat kulit. Tapi dia antivirus. Jangan serang. Ya. Jadi bila kita jumpa dengan orang, kita pergi jumpa orang, kita bersalam-salam kalau gatal-gatal dia dengan bahagian mata, ataupun ketika kita pulang berjumpa dengan siapa-siapa, jangan terus tangan ni letak dekat hidung kita. Jangan. Pergi basuh dulu. Pergi basuh. Kalau kita gatal-gatal, jangan kita macam tu. Jangan. Dia mudah terinfeksi. Bagaimana? Kita semprot dulu. Semprot dulu. Biarkan dia kering. InsyaAllah. Kuman berada di keliling kita. Virus berada di keliling kita. Kita tidak tahu siapa pun yang membawa virus. Tetapi kita sakit, kita sihat kerana sistem imuniti yang ada pada tubuh kita. Pertahankan. Jadi kalau kita nak buat untuk cuci tangan, ya tak apa, bismillah, boleh, betul. Tetapi kuman ni, virus ni dia menyerang di bahagian muka, bahagian tekak, bahagian hidung. Mula-mula dia masuk di hidung dulu, lepas tu dia masuk ke tekak. Daripada tekak ini tenggorokan dia masuk ke paru-paru. Bila dia sampai di bahagian hidung ni, bahagian mata ni, kita hapuskan dia terlebih dulu sebelum dia sempat. Kemudian ini Pak Haji sebenarnya ini ada SJ2. Ini Pak Haji tunjuk SJ2. Ini ada packaging lama, ni packaging baru SJ2. Ya, di Indonesia ada lagi packaging yang lain. Tak apa, namanya SJ2 saja. Jadi kita ambil macam ni. Kita ambil macam ni, tengok ya, kita ambil macam ni. Kita masukkan dia. Lihat ini untuk kes serius. Kalau satu rumah sudah demam macam mana? Satu rumah sudah flu, satu rumah sudah menunjukkan tanda-tanda COVID. Wa na'udzubillah. Ambil ni, ambil, masuk 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Perlukah dibuka kapsulnya? Kalau nak buka, kalau tak buka dia hancur bila kena air panas. Kita masukkan air panas. 7 ini dimasukkan 1 jar. Dimasukkan 1 jar. Itu dia antaranya. Ya Allah ya. Azbil ba'sa washfi anta syafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqama. Mohonlah kita dengan Allah, mintalah kita dengan Allah, bermohonlah kita pada Allah. Allah saja yang dapat melindungi kita. Kita pun semua milik Allah. Tidak ada sesuatu yang kita milik kita. Semua adalah milik Allah. Allah saja yang memiliki kita buat segala-galanya. Jadi oleh sebab itu, okey dah, sudah. Oh ya, cukup mari sini, dah cukup. Ini dia di antaranya masuk, jadikan dia 1 jar. Ini untuk satu keluarga ni. Cara buat dia untuk satu keluarga. Jadi kapsul ni akan pecah nanti bila jumpa dengan air panas. Apakah kapsul tak bahaya kita minum Pak Haji? Kapsul tu gelatin, tidak bahaya, dia bagus, jadi ubat sakit sendi juga, untuk kolagen kita juga. Kan itu dia punya pecah dah makin pecah. Ini buat saja kalau sudah satu keluarga ya, ada flu, sudah doktor kata harus diisolasi dalam rumah masing-masing sajalah. Diasingkan, pengasingan dalam rumah kita sendiri saja. Ya, doktor kata begitu ya. Kita pun ada sesama ya. Sebelum pergi ke hospital. Ada di rumah kita saja. Itu dia. Itu dia punya air dia. Masukkan dia begitu. Masukkan lagi. Air panasnya dimasukkan lagi. Ya, silakan kita masukkan lagi air panasnya. Kita tengok ya rupanya bagaimana. Kalau 7 tu jadi apa? Warnanya seperti apa? 7. Okey, itu Pak Haji harapkan kita dapat hentikan virus ini ya. Kita dapat hentikan, insya-Allah. Sesungguhnya Allah menciptakan manusia ni di atas khalifah, sebagai khalifah di atas muka bumi ini, mempunyai kecerdikan, mempunyai andalan-andalan pemikiran, dan mempunyai cadangan-cadangan yang sangat-sangat. Allah boleh menghilangkan penyakit ini apabila Allah memberikan petunjuk kepada hamba-hambanya bagaimana cara untuk menghilangkannya. Pak Haji percaya sangat-sangat bahawa sekiranya Allah menghendaki kebaikan pada satu kaum, Allah akan menyelamatkannya dan Allah mendatangkan ilmu pada kaum tersebut, insya-Allah. Dan Allah akan memberikan kepada kita lebih prihatin, lebih gembira. Ini dia 7 kapsul tu. Bentuk dia macam ni.
7 kapsul. Tu nampak 7 kapsul. Jadi bila kita tengok 7 kapsulnya begini, cuba nampak Wah, itu dia. Itu dia warna dia. Subhanallah. Satu hari ini, satu hari. Ini lalat ya, lalat masuk dalam minuman Pak Haji. Macam mana nak buat ni? Lalat ini. Yang pertama, kita tidak boleh buang terus begini ya. Kalau sunnah Nabi kita tak boleh buang terus lalat gitu. Tapi kita hendaklah merejamkannya ke bawah. Itu sunnah Nabi ya. Bila kita rejamkan lalat itu ke bawah, kita boleh buang lalat itu dan kita boleh minum. Tetapi itu dalam keadaan air kita tidak ada. Misalnya kita duduk di tengah padang pasir. Air tidak ada, ada itu saja. Jangan kita buang begitu saja. Cara dia kita rendam. Tapi kalau air yang ada, air lain ada, kita ganti air lain saja, air bersih saja. Kita tak payahlah guna rendam dengan begitu. Ya, ambil air bersih yang lain saja. Itu dia punya fikihnya begitu. Fikihnya begitu, bukan berartinya kalau masuk lalat kita rendam, kita minum. Ini kalau kita berada di tempat-tempat yang ekstrim, tempat yang tak ada air. Allah memberikan kita itu dengan kecerdikan, keilmuan yang Nabi ajar kepada kita itu. Dan keadaan kalau kita tidak ada air, kita tayamum. Begitu juga kalau lalat itu masuk ke dalam minuman kita, kita nak minum juga, maka kita rejamkan. Baik. Jangan ada di sini mempertikaikan Pak Haji itu ada sahih atau tidak. Masya Allah, Masya Allah. Pak Haji, nak sebut Pak Haji ni bukan bidang agama, rujuk sendiri hadis Bukhari Muslim, tetapi dalam perbincangannya dia dipersilakan alim ulama untuk mengupasnya. Pak Haji mengupas di sudut keilmuannya itu saja. Jadi kita ambil dalam hadis tersebut menyatakan begitu, itulah yang Pak Haji faham dalam tip Nabawi. Okey, kalau begitu terima kasih pada semua. Ini dah 7 kapsul ni kita minum bersama dengan ahli keluarga kita. Sekali minum apa dia? Setengah cangkir. Kalau kita ada secangkir, kita ambil setengah cangkir. Setengah cangkir. Mana ni? Ni secangkir. Ni ada secangkir, ambil setengah cangkirnya. Tuang ke dalam itu. Minum setengah cangkir. InsyaAllah sembuh dengan izin Allah. Ini bukan kita yang buat, bukan Pak Haji yang buat, bukan Pak Haji yang memformulasinya. Tak mampu, tak layaklah kita. Kita adalah hamba saja. Cadang Pak Haji. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Main secawan tiada hari tanpa kopi radik. Main secawan tiada hari tanpa kopi radik.